Saya lagi sih. Itu masalah internet juga ya. Aiden ada? Mana teacher? Nabila. Baca soalan. Nombor 8 tu. Raja 8.2 menunjukkan fetus manusia dalam uterus ibunya. Okey, soalan dia. Terangkan fungsi plasenta kepada pertahanan badan fetus. Alah, comelnya sorang. Masih muda sekolah rendah. Okey. Okey, tengok nak. Plasenta ni, dia ada banyak fungsi. Tapi, bila kamu tengok kepada soalan ni, dia minta kepada pertahanan. Jadi apa fungsi plasenta kepada pertahanan badan fetus? Yang paling mudah iaitu dia akan mengelakkan patogen daripada meresap masuk kepada fetus. Itu yang pertama. Yang kedua, okey yang ni dia akan mengelakkan kemasukan patogen dari salur darah ibu kepada fetus. Kemudian yang simple kan, yang lagi kita tahu, kita kan ada keimunan pasif semula jadi yang fetus tu perolehi daripada ibu semasa dalam kandungan melalui placenta ataupun kalau masa dia lahir melalui susu ibu kan. Jadi dia juga akan membenarkan resapan antibodi kepada fetus. Dia memberi keimunan pasif semula jadi. Tiga dah kat situ. Lagi, bila ada plasenta ni, dia akan mengelakkan percampuran darah ibu dengan fetus. So, dia akan mengelakkan penggumpalan darah. Okay. Tolong baca skema tu. Siapa boleh baca ya? Munira? Munira baca, Munira? Munira, baca Munira. Okey, satu, menisahkan sistem peritoneum. Internet slow kot. Memisahkan sistem peredaran darah fetus dengan ibu. Elakkan penggumpalan darah, aglutinasi pada fetus. Elakkan kemasukan patogen dari salur darah ibu. Membenarkan resapan antibodi dari salur darah ibu, keimunan persis menjadi. Okey, bagus. Membenarkan resapan antibodi dari salur darah ibu, nokta, ini memberikan keimunan persis semula jadi. Itulah kalau ayat dia, ayat dia yang lengkap lah. Okey, jelas yang untuk 7B1. Okey, last sekali kita pergi kepada 7B2. Okey, siapa boleh baca soalan 7B2? Siapa lagi? Amah. Cikgu teacher. Boleh cikgu. Cikgu baca cikgu. Boleh dia teacher, cikgu. Cikgu? Ya, saya. Okey, baca cikgu. Cikgu mana cikgu? 7B2 teacher. 8B2. 8B2. Erythrocytosis fetalis ialah sejenis penyakit hemolitik. Pemusnahan sel darah merah pada bayi berlaku pada kehamilan kedua dan seterusnya akibat faktor resus. Terangkan bagaimana situasi ini boleh berlaku walaupun sistem peredaran darah fetus berasingan daripada sistem peredaran darah ibu. Okey, erythroblastosis fetalis. Okey, jadi kat sini bagaimana situasi ini boleh berlaku walaupun dah terpisah sistem peredaran darah fetus dengan sistem peredaran darah ibu. Jadi kat sini masalah dia, apa masalah dia sekarang ni? Masalah apabila ibu tu rhesus negatif, bayi yang dikandung, fetus yang dikandung tu rhesus positif. Itu yang menjadi masalah. Satu markah. Jadi anak pertama ni walaupun dia rhesus positif, tapi dia anak pertama ni dia akan selamat. Kenapa?
Okey, sebab ada placenta kan? Tetapi ketika dalam proses nak melahirkan anak tu, bila placenta tertanggal daripada endometrium ibu, masa tu akan berlaku sedikit percampuran darah ibu dengan fetus. Jadi bila darah fetus ni masuk ke dalam sistem peredaran darah ibu, ibu ni rhesus negatif. So dia akan membina antibody untuk melawan rhesus. Jadi antibody tu akan meresap masuk ke dalam fetus tadi tu. Tapi dia akan menyebabkan adalah sedikit berlaku hemolisis kepada sel-sel darah merah pada bayi kan. Dia akan mengembang dan meletus. Tapi sebab dah nak bersalin kan, so dia sikit je yang musnah. Jadi dia akan kita kata baby tu masih lagi survive lah. Tapi bila kehamilan kedua, yang mana anak-anak pada kehamilan kedua tu masih lagi rhesus positif, masa sebab bila dia melahirkan anak pertama tu, antibody tu semakin banyak kan? Banyak. Jadi bila dia mengandung kali kedua, antibody, kepekatan antibody rhesus dalam darah ibu tu, badan ibu tu telah banyak. Jadi ketika kehamilan ni, awal kehamilan kan, antibody rhesus tu dia akan meresap melalui placenta dan pergi kepada fetus dan akan menyebabkan sel darah merah fetus mengembang dan meletus. Yang mana itulah Hello. Masuk. Mana ni? Mana teacher? Teacher lebih dah dia. Teacher sembang mana kan? Kena jaduk lagi. Ada cewa sat teacher. Sambung ajar. Awak gabi ya. Bergerak terang suara uduh dia. Nah, dia patah. Macam lain ke dia? Cuba yang pen ya. Cik tu. Hey. Yo. Hey, aku ni. Oi. Tengok ada. Nak ada ada. Semua mah. Boleh semak ni. Balik. Okey, kita habis awal ni guys. Good game guys. Bang, dia patah. Tengok molek ke mana, pakai duk patah tu. Atas langit mu bang, ya pem. Naik wah. Nenek tengah ikut rumahnya mah. Kenapun. Ya. Wah, Pak Haji. Di on tak on. Kidu on tak on. Tak update lagi ni. Kau eh. Pale. Ada cemas ya. Tu dia tanya ya awak ah. Tak ingat. Baru lah. Apa main baru ni? ID mana? Mana tak tak ingat tu. Ada bodoh ni kan. Ya Allah, kenapa ia pun putih? Siapa? Mumpalah tak usah. Tak ada lagi buat lagi je. Siap. Teacher rekod. Tuhuk dah rekod ni je. Ani. Kalau pun. Teacher yang akan susah ke? Ayah ada lah. Telek depan ni. Cikgu. Aku. Terlihat aku.